Tuan terus setia bersama kami dalam buletin utama. Agong nasihati semua ahli parlimen sokong belanjawan 2021 hentikan perpalahan politik. Felda terbitkan sukuk hampir RM10 bilion. Buletin utama ini dibawakan oleh Vivo Siri V20, 44 megapiksel suar foto autofocus mata. Fokus pada dirimu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah menasihati ahli Dewan Rakyat supaya memberi sokongan padu kepada belanjawan 2021. Baginda bertitah, ini demi kesejahteraan dan kelangsungan hidup rakyat serta pemulihan ekonomi negara yang terkesan akibat penularan wabak COVID-19. Justru segala perbalahan politik perlu dihentikan dan ahli parlimen diminta mengutamakan kebajikan rakyat serta kesejahteraan negara agar belanjawan 2021 diluluskan tanpa sebarang gangguan. Keluaran dalam negara kasar KDNK bagi suku ketiga tahun 2020 dijangka mencatat pertumbuhan yang lebih baik. Penerbitan Sorotan Statistik Ekonomi Malaysia melaporkan prestasi ekonomi pada bulan Julai dan Ogos, suku ketiga dijangka lebih baik berbanding suku kedua meskipun berlaku peningkatan kes COVID-19 pada akhir bulan lepas. Rakyat sudah mendesak selain semestinya tekanan parti pembangkang. Namun Perdana Menteri Thailand Prayut Chan-o-cha masih lagi tidak berganjak dengan pendiriannya enggan berundur daripada kerusi pemerintah. Prayut menegaskan perkara itu pada Jawatan Kuasa Tata Tertib Persatuan Bersepak Negeri Pahang PBNP mengenakan hukuman penggantungan selama 2 tahun terhadap pemain naturalisasi pertama negara Muhammadus Sumareh selepas didapati melanggar terma kontrak dengan badan induk itu. Pada sesi pendengaran perbicaraan kes Sumareh yang dipengerusikan Rizal Cik Hashim semalam, sebanyak 4 pertuduhan dikenakan terhadap pemain tengah itu. Laporan tadi mai di Semasa Sukan malam ini, saya Hasnidah Hanim Ahmad. Kami teruskan bersama Buletin Utama. Assalamualaikum dan salam hormat. Buletin Utama sampai ke penghujungnya. Untuk pengetahuan anda, Banci Penduduk dan Perumahan 2020 secara dalam talian e-census dilanjutkan sehingga 21 Disember 2020. Tunaikan tanggungjawab anda demi Malaysia tercinta. Saksikan prototipe kereta terbang buatan Belanda Liberty yang baru diberi kebenaran untuk digunakan di Negara Kesatuan Eropah. Salam hormat. Selamat malam dan assalamualaikum.